Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Nina Rozman. Dalam jam ini kami akan bawakan pelbagai rangkuman berita niaga ekonomi termasuk juga dengan pasaran semasa dari tempatan hinggalah ke antarabangsa bersama ahli pada jemputan selama 1 jam 30 minit. Dan setiap sesi ini untuk bantu anda fahami bagaimanakah pelabur melihat kepada pelaburan dan juga sentimen untuk kita lihat kepada prestasi pasaran ketika ini, dan kita akan mulakan dengan antara laporan yang dikeluarkan oleh Jabatan Perakaan Malaysia DOS mengenai produktiviti buruh. Bagaimanakah nilai ditambah per jam bekerja dan juga nilai ditambah per pekerja melihat kepada prestasi suku pertama 2024. Dan untuk kita meliti perincian produktiviti buruh pada suku pertama 2024 mengikut nilai ditambah per jam bekerja iaitu added value per work hour, di sini menunjukkan peningkatan pada suku pertama 1.9% kepada RM42, dan ini adalah prestasi terkini yang dicatatkan untuk suku pertama mengenai produktiviti buruh yang telah dicatatkan berbanding suku keempat 2023, sedikit peningkatan kepada 0.6% sebanyak RM43, dan ini adalah produktiviti buruh per jam bekerja. Kalau kita lihat jumlah jam bekerja adalah sebanyak 9.4 bilion jam, di mana ia telah meningkat sebanyak 2.2% pada suku pertama 2024, dan ini adalah sedikit untuk kita lihat secara keseluruhan bagaimanakah produktiviti buruh mengikut nilai ditambah per jam bekerja daripada segi per jam dan juga jumlah jam bekerja. Seterusnya untuk kita lihat secara terperinci bagaimanakah produktiviti untuk setiap sektor di sini yang terbahagi kepada 5 sektor, bermula daripada sektor pertanian, perlombongan dan pengkuaran, pembuatan, pembinaan dan juga perkhidmatan. Untuk kita lihat dulu bagaimanakah prestasi kelima sektor ini bermula daripada suku keempat 2023 tahun lepas. Untuk kita lihat perbandingannya dengan tahun ini, dilihat di sini menunjukkan bahawa antara prestasi yang mengalami penyusutan adalah prestasi daripada sektor pembuatan dengan melihat kepada trend penyusutan sebanyak 2.8%, manakala sektor yang lain, sektor yang keempat-empat yang lain mengalami peningkatan. Antara peningkatan yang tertinggi yang dicatatkan adalah pada sektor pembinaan yang telah merekodkan peningkatan sebanyak 2.6% pada suku keempat 2023, dan itu adalah prestasi untuk kita lihat daripada sektoral daripada prestasi suku keempat 2023. Tetapi kalau kita lihat pada prestasi terkini iaitu suku pertama 2024, dilihat juga pembuatan masih mengalami penyusutan terhadap penurunan daripada segi pertumbuhannya kepada penurunan 0.3% yang dicatatkan kepada RM54, manakala sektor-sektor lain mengalami peningkatan, termasuk antara peningkatan yang tertinggi pada suku pertama telah direkodkan pada 12.5% peningkatan, iaitu dialami oleh sektor pembinaan. Mereka adalah antara sektor yang mengalami peningkatan tertinggi pada suku pertama 2024 berbanding sektor pertanian, perlombongan dan pengkuaran, termasuk pembuatan dan juga perkhidmatan. Dan ini adalah produktiviti buruh mengikut sektor nilai ditambah per jam bekerja. Untuk kita teliti pula bagaimanakah prestasi produktiviti buruh daripada suku pertama, kita lihat daripada prestasi suku ke suku mengikut tahun, daripada tahun pandemik COVID-19 pada tahun 2020, di mana iaitu tahun negara termasuk juga dengan dunia mengalami iaitu krisis daripada segi ekonomi, daripada krisis kesihatan. Dilihat iaitu produktiviti buruh nilai ditambah per jam bekerja di sini melihat antara yang terendah prestasinya kerana kita dilanda iaitu ekonomi ditutup sementara kerana krisis kesihatan. Di sini anda lihat masuk pasca pandemik COVID-19 pada tahun 2021, daripada suku ke suku prestasinya iaitu mengalami peningkatan yang agak ketara daripada segi nilai ditambah jumlah jam bekerja, termasuk juga dengan nilai ditambah per jam bekerja juga. Di sini kita dapat lihat iaitu prestasi je naik turun yang agak tinggi. Namun dilihat prestasi produktiviti buruh mengikut nilai ditambah per jam bekerja terus meningkat, tetapi dalam keadaan yang stabil. Lagi prestasinya daripada iaitu suku pertama, kita lihat prestasinya lebih kurang di sini, dan lain di sini menunjukkan nilai ditambah per jam bekerja, nilai ditambah per jam bekerja termasuk juga jumlah jam bekerja di sini mengalami trend iaitu kita boleh kata kadar yang stabil dengan mencatatkan prestasi terkini nilai ditambah sebanyak 4.2%, jumlah jam bekerja 2.2% dan juga nilai ditambah per jam bekerja sebanyak 1.9%, dan ini adalah prestasi untuk
kita lihat bagaimanakah gambaran daripada pandemik COVID-19 hinggalah pasca pandemik COVID-19 mengikut produktiviti buruh nilai ditambah per jam bekerja. Dan untuk kita lihat bagaimanakah produktiviti buruh mengikut per pekerja iaitu per employment per worker di sini telah mencatatkan peningkatan pada suku pertama 2024 kepada 2.0% sebanyak RM24,230, manakala jumlah pekerja di sini direkodkan sebanyak 16,401, peningkatan sebanyak 2.1% yang telah direkodkan pada suku pertama 2024. Dan secara terperinci untuk kita lihat bagaimanakah produktiviti buruh nilai ditambah per pekerja iaitu value added per employment di sini yang terbagi kepada 5 sektor. Kalau kita lihat perbandingan pada suku keempat 2023 dulu, untuk kita lihat tahun lepas, suku terakhir di sini, antara kelima-lima sektor ini, antara sektor yang mengalami penyusutan adalah daripada sektor pembuatan di sini, di mana ada lihat penurunan sebanyak 3.2%. Manakala pada suku pertama 2024, suku awal tahun ini, kita dapat lihat peningkatan sedikit dalam sektor pembuatan kepada 0.2%. Dan kalau kita nak lihat antara sektor-sektor lain, iaitu prestasi suku keempat 2023 di sini, antara sektor pertanian, pelombongan dan perkuaran dan juga pembinaan dan perkhidmatan. Di sini kita dapat lihat iaitu antara prestasi yang tertinggi telah dicatatkan adalah sektor pembinaan pada suku keempat 2023 sebanyak 2.4%. Diikuti juga dengan pelombongan dan perkuaran meningkat 3.2% pada suku keempat 2023 iaitu suku akhir tahun lepas. Dan kalau kita lihat pada prestasi terkini pula, antara sektor yang mengalami peningkatan yang terendah adalah pada sektor pertanian meningkat 1.5% prestasinya pada suku pertama 2023, manakala sektor pembinaan adalah antara peningkatan yang tertinggi pada suku yang telah direkodkan pada suku pertama 2024 berbanding sektor-sektor yang lain. Dan ini adalah prestasi produktiviti buruh mengikut nilai ditambah per pekerja daripada sektor. Dan ini adalah prestasi nilai ditambah per pekerja, produktiviti dia seperti yang sama juga daripada segi nilai ditambah per jam bekerja. Di sini waktu pandemik COVID-19 prestasi produktiviti buruh kita agak lemah dan menyusut, namun ia kekal kembali meningkat daripada suku ke suku daripada tahun 2022 dalam kadar stabil, dan kita boleh cakap sebenarnya sebaris ini melihat dalam keadaan trend yang stagnan. Dan untuk bantu kita memahami iaitu data ini lebih mendalam, untuk mengulas lebih lanjut sudah bersedia dalam talian untuk kita lihat prestasi ini adalah Faizal Ridwan, merupakan pengasas sumber manusia. Saya nak ucapkan terima kasih Faizal kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Daripada data ini untuk kita lihat nilai produktiviti buruh, nilai ditambah per jam bekerja dengan per pekerja, kita lihat prestasi yang agak ketara pada pasca pandemik COVID-19. Spesifiknya pada tahun 2021 khususnya kita dapat lihat peningkatan yang ketara daripada segi produktiviti buruh. Tetapi masuk dalam tempoh yang lebih lama dalam pasca pandemik, kita lihat trend ini mula kita lihat meningkat, tetapi pada paras yang perlahan, yang semakin slow, tetapi pada kadar yang stabil dan dilihat dalam keadaan stagnan. Adakah kita akan alami prestasi yang stable atau stagnan ni untuk bergerak ke hadapan, ataupun kita akan lihat prestasi produktif butuh yang ketara pada masa akan datang? Apakah jangkaan Faizal sendiri mengenai trend ataupun iaitu arus pattern dalam keadaan kadar produktiviti buruh setakat ini? Terima kasih. Kalau kita melihat daripada kadar produktif buruh ini, dia ada kaitan dengan kedudukan ekonomi, pelaburan dan industri. Ini memainkan peranan. Maknanya semakin banyak pelabur yang masuk, semakin banyak industri itu berkembang, maka kadar guna tenaga buruh akan meningkat. Itu dia punya hubung kaitlah, simbiosis. Dan saya sebenarnya melihat negara kita Malaysia berada dalam fasa pemulihan yang baik untuk negara Asia dan juga dunia keseluruhannya. Sebab produktiviti ini macam saya katakan tadi disokong oleh kedudukan ekonomi, menggalakkan kestabilan pasar buruh dan kadar pengangguran yang rendah. Dan tadi saudari ada kongsikan mengenai beberapa industri yang naik seperti pembinaan dan juga ada industri-industri yang terjejas. Sebenarnya ini saya katakan tadi, kadar produktiviti dan guna tenaga Malaysia ini memang bergantung kepada kita punya dasar ekonomi, kita punya kadar pelaburan langsung daripada luar negara ke Malaysia. Dan kalau saudari petik tadi tentang pembuatan yang banyak terjejas kan, dalam sektor pembuatan. Sektor-sektor lain seperti pembinaan menyaksikan peningkatan kerana apabila kita selesai melalui fasa
pasca pandemik, kita boleh melihat bahawa pelabur-pelabur meneruskan komitmen mereka, projek-projek diteruskan, dan saya kira Kuala Lumpur dan Malaysia secara keseluruhannya akan menyaksikan peningkatan yang tinggi dalam bidang pembinaan. Sebab kita memang kota dunia yang sedang membangun, terutama di negara Asia Tenggara. Cumanya dalam sektor pembuatan ini memang akan memberi kesan yang ketara. Sebab kalau kita boleh melihat contohnya pada tahun lepas dan tahun ini, kita boleh melihat ada beberapa kilang-kilang besar pembuatan yang besar dunia yang bertapak di Malaysia lama, 50 tahun, ada yang semenjak tahun 1992, ada sejak tahun 1926, seperti kita boleh lihat kilang pembuat tayar Goodyear yang menggajikan ribuan pekerja telah menutup operasi mereka. Termasuk juga tahun lepas kita ada penutupan di Panasonic. Juga banyak juga kilang-kilang yang menutup operasi mereka di Kuala Lumpur, di Shah Alam dan juga di Pulau Pinang. Dan ini memang fenomena dunia, bukan sahaja di Malaysia. Sebab nanti saya tidak mahu penonton atau rakyat Malaysia mempunyai salah faham bahawa mereka menutup kilang mungkin sebab keadaan politik Malaysia. Sebenarnya hakikatnya beberapa mereka menutup industri, menutup kilang dan memindahkan ke negara-negara Asia Tenggara yang lain yang menawarkan lebih rendah kos buruh itu, ada disebabkan faktor global. Macam saya sebutkan tadi, Goodyear bukan saja tutup di Malaysia, juga tutup di UK. Jadi mereka nak memaksimalkan keuntungan dan mengurangkan kos, maka industri pembuatan ini beralih ke negara-negara yang lebih rendah seperti Thailand, Cambodia, China. Dan itulah menyebabkan faktor pembuatan itu dia mengalami penyusutan yang kecil. Dan saya rasakan penyusutannya akan berlarutan untuk beberapa tahun mendatang untuk sektor pembuatan sahaja. Sebab itu menjadi cabaran kepada Malaysia, bagaimana kita ada dua cabaran, bagaimana untuk membina foundation sektor perkilangan pembuatan Malaysia untuk produk dunia. Masalahnya kita tidak banyak menghasilkan produk untuk dunia. Kita banyak menghasilkan produk untuk tempatan, dan sebaliknya untuk industri pembuatan yang berskala besar, kita mengharapkan pelabur-pelabur ataupun industri-industri dan perkilangan daripada luar melabur di Malaysia. Dan saya kira kerajaan mungkin perlu memperbanyakkan promosi ini. Dan saya lihat ada beberapa yang kita mungkin gagal dan berjaya. Contohnya kita telah berjaya menarik pelaburan dalam sektor IT, tapi saya itu bukan perbuatan, tapi untuk kilang Tesla kita tidak berjaya. Jadi benda-benda ini akan menentukan sektor-sektor yang lain. Tapi saya kira sektor-sektor yang saudari sebutkan tadi menyaksikan peningkatan yang kecil pun 2% masih signifikan. Dan ia menunjukkan bahawa Malaysia berada dalam track yang betul untuk menuju kepada pemulihan. Kita sudah melalui fasa pemulihan dan kita mungkin akan kembali kepada keadaan yang lebih stabil. Sekalipun stabil, cuma peningkatan akan menyaksikan setahun, 2 tahun yang akan datang. Dan Faizal, Ketua Perangkawan sendiri, Datuk Seri Muhammad Uzi juga sendiri berkata kedudukan ekonomi menggalakkan disokong oleh keadaan pasaran buruh yang stabil dan kadar pengangguran yang rendah menyebabkan produktiviti per jam dan per pekerja ini terus meningkat seperti yang Faizal sendiri katakan. Tetapi kita harus akur faktor luaran mampu memberi kesan kepada ekonomi dan perlu ada persediaan kukuh dalam menghadapi pelbagai cabaran seperti yang Faizal sendiri kita harus bina ataupun lahirkan foundation yang solid, yang kukuh. Jadi apakah antara cabaran yang kita dah lihat, prestasi ekonomi baik, jadi sekaligus melihat ia pacu produktiviti individu, organisasi, syarikat tersebut dan keseluruhan industri. Tetapi kita nak lihat bergerak ke hadapan, apakah antara potensi cabaran yang akan menjejaskan produktiviti buruh ini dan produktiviti industri secara keseluruhan? Sebab itu kalau kita lihat setakat komiti materi dan kerajaan terutamanya membuat banyak misi-misi keluar negara. Macam baru ini Perdana Menteri membawa satu gabungan ke Uzbekistan dan hari ini mereka berada di Jepun. Saya rasa kerajaan cuba menyedari hakikat foundation ekonomi Malaysia ini begitu. Jadi mereka cuba untuk menarik lebih ramai syarikat-syarikat luar negara untuk kembali ke Malaysia. Dan ini memang satu cabaran kepada Malaysia, dan saya rasa untuk tahap mempromosikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan yang mesra, pelabur luar untuk pelbagai sektor, saya rasa kerajaan berada di dalam fasa yang tepat. Dengan banyak misi-misi hampir setiap 3 bulan saya tengok, dan hampir setiap syukur tahun ada misi-misi keluar negara, dan
ini sebenarnya satu yang baik dan saya rasa benda ini kita akan nampak hasilnya setahun dua yang akan datang. Dia tidak cepat sebab apabila satu rombongan itu pergi ke misi perdagangan ke luar negara, mereka memerlukan 6 bulan hingga setahun untuk menyemak pelbagai kandungan, pelbagai ekspor tempat. Mereka perlu lihat bagai potensi, mereka perlu lihat lokasi di mana, mereka perlu lihat berapa bajet mereka boleh laburkan dan ini memang memakan masa antara 6 bulan hingga setahun dan dia normal. Sebab itu kalau kita lihat Google membuat pelaburan itu 2 tahun. Dia membuat research, study, dia membuat tinjauan, baru selepas 2 tahun diumumkan jumlah pelaburan yang di Malaysia iaitu yang apa yang kita maklum antara tertinggi di Asia Tenggara. Jadi benda ini memang memakan masa. Sebab itu pada saya baik Malaysia boleh membantu kerajaan dari segi ini iaitu kita kena memberi imej-imej positif tentang Malaysia. Kita memberi kestabilan pada negara kita sebab politik yang stabil ini akan menyumbang kepada kestabilan permintaan, kestabilan kepada market, kestabilan kepada pelabur untuk memilih Malaysia sebagai sebuah negara terbaik dalam pelaburan. Ini hanya boleh dicapai dengan kestabilan politik. Dia bermula dengan kestabilan politik. Barulah pelabur merasa selesa. Sebab pelabur dia akan rasa macam tidak selesa dan nyaman apabila menyaksikan perseteruan ataupun pertelingkahan politik yang berpanjangan. Kerana apabila kerajaan bertukar ataupun Perdana Menteri bertukar, dia akan menukar sekali dengan polisi-polisi termasuk polisi ekonomi. Jadi benda ini memang saling berhubung kait. Jadi saya rasa memang kerajaan adalah usaha yang baiklah dalam menarik pelabur-pelabur luar itu tidak dapat dinafikan. Sebab itu saya lihat setiap penggal ada misi-misi dagangan. Walaupun ada tidak faham akan melihat perkara ini sebagai satu cara yang sinikal politik. Tapi hakikatnya misi dagangan ini ada penting kerana Malaysia semenjak puluhan tahun sebenarnya kita merdeka, kita bergantung kepada FDI, pelaburan langsung ya. Kita mempunyai foundation yang bukan tak kuat tapi kita tidak terbaik negara seperti Korea Selatan yang mana mereka menjadi negara pembekal kepada dunia. Sebab itu Korea Selatan walaupun mereka ada cabaran-cabaran yang lain tapi mereka mempunyai kadar mata yang lebih baik, ekonomi yang lebih teguh kerana mereka mengekspor produk Malaysia mereka kepada dunia. Terutama dalam bidang IT, telefon dan sebagainya. Sebaliknya Malaysia, kita adalah user country, kita adalah negara pengguna. Jadi kita bergantung kepada ekonomi dalaman. Dan kita kurang mengekspor kecuali produk-produk raw material mentah macam minyak sawit, macam getah, juga sarung tangan. Itu mungkin kita menguasai dunia lah dalam sarung tangan. Tapi dalam bidang-bidang lain, kita hampir tidak dikenali dalam industri. Adapun kita mungkin sukses dalam minyak sawit pun kita ada beberapa sekatan. Jadi memang sebab itu saya kira kerajaan sedang mensutur semula ataupun menyemak semula foundation ekonomi Malaysia. Sebab itu saya dapat lihat bahawa dalam keadaan kerajaan kurang mendapat pelabur luar, mereka cuba menyemak semula. Contohnya macam penyataan semula tak kiri. Saya rasa ini cuma ada hubung kait. Supaya kerajaan dapat meminimumkan perbelanjaan dalam masa sama mengoptimumkan pelaburan dan potensi pendapatan dari luar negara dan juga menggalakkan ekonomi Malaysia. Sebab itu saya lihat macam baru-baru ini di Uzbekistan, kerajaan membawa misi dagangan itu yang ada satu macam kekemat pergi ke Uzbekistan untuk buat minimarket. Supaya produk Malaysia ini boleh disalurkan ke sana. Contoh. Dan Faizal, kita tahu seperti yang Faizal kata bukan mudah untuk kita meningkatkan kecakapan produktiviti ini kerana ia pun memerlukan masa kerana banyak komponen yang saling berkait hubungan rapat seperti pelaburan untuk menarik pelaburan itu dan memakan masa dalam tempoh 6 bulan, setahun ataupun lebih. Jadi bagaimana untuk usaha kita tingkatkan produktiviti daripada segi mengadaptasi dan mengimplementasi daripada negara-negara serantau? Apa yang boleh dipelajari daripada negara jiran, negara serantau dalam mereka meningkatkan produktiviti buruh di setiap negara-negara tersebut? Kerana kita tahu mungkin adaptasi ini mudah tetapi implement dalam konteks negara sendiri bukan mudah. Jadi apakah perkara yang boleh kita pelajari untuk negara Malaysia untuk kita diadaptasi dan juga implement dalam konteks negara Malaysia untuk tingkatkan produktiviti? Sebagaimana kita sedia maklum bahawa kerajaan memang mempunyai fokus yang jelas untuk meningkatkan kemahiran kepakaran Malaysia. Walaupun saya tunjukkan tadi bahawa dalam banyak perkara kita ada kebolepasan gaduh yang baik contohnya, tapi hakikat yang kita alami cabaran ialah kemahiran kita. Pekerja mahir, kita sebenarnya kekurangan pekerja mahir. Sebab itu kerajaan melalui TVET ada membuat pelbagai dasar polisi, pelbagai insentif
dan juga macam saya sebutkan sebelum ini bahawa industri pun ada macam HRDF, Humanitarian Development Fund untuk melatih pekerja. Dan ini memang satu cabaran kepada Malaysia. Tapi saya rasa kita dalam jajaran yang betul, sebab ada banyak peningkatan saya lihat kepakaran pekerja mahir Malaysia. Macam saya sebutkan tadi, kebanyakan industri di Malaysia, baik Goodyear, baik Panasonic, baik banyak-banyak sektor pembuatan yang lain, sebenarnya kita sebelum ini beberapa puluhan tahun dasar ini kita dikenali sebagai buruh murah, ya. Buruh murah yang kurang berkemahiran dan berkepakaran. Sebab itu saya rasa semenjak 10 tahun kebelakangan ini kerajaan cuba mengubah paradigma itu, cuba mengubah mindset itu dengan hendakkan pekerja yang lebih berkemahiran dan berkepakaran serta gaji yang lebih baik, berpendapatan tinggi, saya rasa. Dan ini sebenarnya tidak cukup dari sudut kerajaan dan industri, pekerja juga kena mainkan peranan. Sebab itu saya melihat pekerja-pekerja Malaysia mesti menaikkan skill mereka. Bukan saja hard skill, termasuk soft skill, dan benda-benda ini boleh diminta. Macam pekerja, saya kira sekarang ni dengan HRDF, pekerja boleh minta, tapi ada pekerja yang tidak memahami. Mereka ingatkan latihan ini hanya semata-mata ditawarkan oleh bagian semua manusia. Sebenarnya pekerja yang berminat untuk menaikkan career development mereka, hendak profil kerja mereka lebih baik, mereka patutnya menyaring pengalaman mereka, pendidikan mereka dan keperluan kompetensi semasa. Jadi mereka dah tahu usaha apa diperlukan. Macam sekarang kita boleh lihat kalau bidang-bidang IT ni, AI, kita boleh melihat kecerdasan buatan dan pembuatan, kita boleh melihat bagaimana trend-trend baru ini akan mempengaruhi corak dan industri kita. Jadi mungkin kita memerlukan sebegitu rupa pekerja kita untuk request dan sebagainya. Dan juga soft skill ni ada juga boleh dipelajari melalui online jika tidak dibudgetkan. Jadi banyak cara sebenarnya untuk meningkatkan. Akhirnya pekerja Malaysia perlu menyumbang kepada kerajaan dan terus membangunkan kualiti, kompetensi, kepakaran mereka supaya ini akan menjadi satu daya tarik kepada industri seperti di Singapura. Walaupun Singapura lebih kecil pada Malaysia, tapi lebih mesra kepada pelabur. Pelabur-pelabur terutama pada Eropah lebih memilih Singapura berbanding Malaysia. Kerana Singapura walaupun dengan Malaysia adalah lebih kurangnya, Cina Malaysia, Cina Singapura, Malaysia, Melayu Malaysia dan Melayu Singapura, tapi mereka mempunyai kepakaran, kemahiran yang jauh lebih baik. Jadi ini satu cabaran kepada kita dan tak perlu kita tengok lebih jauh, kita boleh belajar daripada pekerja-pekerja dan tenaga kerja buruh di Singapura. Baik, sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Faizal Ridwan merupakan perunding sumber manusia kerana bantu kita fahami berapa pentingnya untuk meningkatkan lagi produktiviti buruh, bukan saja untuk kita lihat dan mempertimbangkan setiap komponen penting seperti kemahiran, peningkatan kemahiran dan juga peningkatan gaji dalam memastikan gaji itu lebih berkualiti dan bermaruah, agar sekaligus ini adalah antara komponen penting dan utama yang perlu kita teliti dalam usaha untuk meningkatkan produktiviti buruh sekaligus meningkatkan produktiviti keseluruhan industri tersebut. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Faizal Ridwan merupakan perunding sumber manusia, dan semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astro.awani.com dan semua platform digital Astro Awani, dan kami akan terus bawakan laporan ringkas dagang. Rezab antarabangsa Bank Negara Malaysia BNM meningkat kepada $113.3 bilion pada 15 Mei 2024 berbanding $112.8 bilion 30 April 2024. Bank Pusat dalam satu kenyataan berkata paras rezab itu memadai untuk membiayai 5.4 bulan import barangan dan perkhidmatan dan 1 kali jumlah hutang luar negeri jangka pendek. DRB High Comm Berhad mencatatkan keuntungan sebelum cukai PBT sebanyak RM210.8 juta bagi suku pertama 2024 melebihi RM208 juta yang dicatatkan pada suku yang sama tahun lepas. Ini disertai dengan peningkatan hasil sebanyak 5.6% mencecah RM4.3 bilion berbanding RM4.1 bilion pada suku pertama 2023. Kerugian bersih Icon Offshore Berhad bagi suku pertama berakhir 31 Mac 2024 terus melebar kepada RM23.6 juta berbanding RM4.25 juta disebabkan hasil yang lebih rendah serta peruntukan tambahan berkaitan sewa kapal gantian.
Kumpulan itu dalam satu makluman kepada Bursa Malaysia berkata hasil bagi suku tersebut susut sebanyak 12.8 juta ringgit atau 30% kepada 30.5 juta ringgit disebabkan oleh penggunaan kapal yang rendah. Laporan penuh di saluran 501 dan AWANI.com serta dagangnews.com. Hong Kong bersedia berkongsi kepakaran dalam pendidikan teknikal dan latihan vokasional dengan Malaysia. Kerjasama ini bertujuan mengukuhkan lagi pendidikan TVET di Malaysia. Tawaran itu disampaikan oleh Ketua Eksekutif Wilayah Pentadbiran Khas Hong Kong, Tuan Yang Terutama John Lee Ka-ching ketika pertemuan rasmi beliau dengan Timbalan Perdana Menteri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pada Khamis. Ikuti laporan editor kanan Astro AWANI Nazrikaha di Hong Kong. Lautan rasmi Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi ke China bermula dengan pertemuan rasmi TPM dengan TYT Ketua Eksekutif Wilayah Pentadbiran Khas Hong Kong, dan dalam pertemuan kedua-dua pemimpin bagaimana Malaysia dapat membantu Hong Kong memudahkan misi pelaburan dan perniagaan di Malaysia secara keseluruhannya. Begitu juga bagaimana Malaysia dapat menimba pengalaman Hong Kong dalam hal pendidikan TVET dan juga memajukan lagi industri halal dengan kepakaran yang ada pada Malaysia. Jadi kita dengarkan perinciannya bersama Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Saya turut menyentuh mengenai pendidikan TVET di mana di Hong Kong beberapa politeknik dan sekolah-sekolah teknikal TVET ini sangat-sangat berjaya di dalam mengendalikan kursus-kursus terutama dalam bidang-bidang baharu yang juga sedang diterokai dan dimulakan di Malaysia, dan mereka bersedia untuk membantu dengan memulakan training for trainers, iaitu menghantar tenaga pengajar kita bagi mendapat latihan di Hong Kong, dan diikuti juga dengan exchange student program, pertukaran pelajar-pelajar daripada sini, daripada Hong Kong ke Malaysia dan begitulah sebaliknya. Ketika pertemuan itu, Ahmad Zahid juga menekankan potensi bidang halal, terutamanya sektor pelancongan halal dan periktirafan persijilan halal. Mereka meminta pertolongan daripada Malaysia untuk Islamic tourism dan juga halal industri dapat dipromosikan, dan saya telah memberikan beberapa indikasi untuk kita membantu mereka, terutamanya melalui persatuan-persatuan Muslim di Hong Kong ini untuk persijilan halal dapat kita bantu mereka, dan tindakan-tindakan susulan saya harap dapat dilakukan dengan pihak Halal Development Corporation dan juga pihak JAKIM. Jubili emas 50 tahun Malaysia-China pastinya ini menjadi tumpuan sepanjang tahun ini, dan bagaimana misi lawatan Timbalan Perdana Menteri ini dapat merancangkan lagi hubungan rakyat dengan rakyat, apatah lagi dengan kelonggaran visa yang diberikan sama ada pihak China dan juga Malaysia mampu meningkatkan lagi, mengukuhkan lagi hubungan dua hala antara Malaysia dan China. Nazrikaha dan juga Muhammad Nur Fitri dari Hong Kong untuk Astro AWANI. Jangan ke mana-mana, selepas ini kami akan bawakan laporan dan perkembangan ringgit dan bursa Malaysia selepas ini. Perapisan baharu dengan teknologi penjagaan daripada kolagen. Kini dengan asid hyaluronic. Menyuburkan rambut untuk kilauan yang memukau dan haruman berpanjangan. Sunsilk Collagen baru. Jelajah jua SME Astro AWANI kembali lagi tahun ini. Bersedia untuk mendapatkan penyelesaian dan transformasi digital untuk semua perniagaan kecil dan sederhana. Dapatkan info terkini jiwasme.com.my. Mereka berjaya membuktikannya. Innovaton kembali. Jom sertai Innovaton musim kedua. Jika anda ada idea menarik dan inovatif, sahut cabaran Innovaton. Anda berpeluang memenangi hadiah lumayan. Persembahkan idea 1 minit anda dan hantarkan video secara online. Atau hadirkan diri ke lokasi berikut untuk membentangkan idea anda. Selamat mencuba. Moga berjaya. Tonjolkan idea inovasi anda yang terpendam selama ini.
Rezab antarabangsa Bank Negara Malaysia BNM meningkat kepada $113.3 bilion pada 15 Mei 2024 berbanding $112.8 bilion 30 April 2024. Bank Pusat dalam satu kenyataan berkata paras rezab itu memadai untuk membiayai 5.4 bulan import barangan dan perkhidmatan dan 1 kali jumlah hutang luar negeri jangka pendek. DRB High Kong Berhad mencatatkan keuntungan sebelum cukai PBT sebanyak RM210.8 juta bagi suku pertama 2024 melebihi RM208 juta yang dicatatkan pada suku yang sama tahun lepas. Ini disertai dengan peningkatan hasil sebanyak 5.6% mencecah RM4.3 bilion berbanding RM4.1 bilion pada suku pertama 2023. Kerugian bersih ikon offshore Berhad bagi suku pertama berakhir 31 Mac 2024 terus melebar kepada RM23.6 juta berbanding RM4.25 juta disebabkan hasil yang lebih rendah serta peruntukan tambahan berkaitan sewa kapal gantian. Kumpulan itu dalam satu makluman kepada Bursa Malaysia berkata hasil bagi suku tersebut susut sebanyak RM12.8 juta atau 30% kepada RM30.5 juta disebabkan oleh penggunaan kapal yang rendah. Laporan penuh di Sarawak 501 dan AstroAwani.com serta dagangnews.com. Baik, sebelum saya pergi ke touchscreen untuk kita lihat bagaimanakah prestasi pada waktu pembukaan iaitu setakat pagi ini untuk kita lihat prestasi FBM KFCI Bursa Malaysia termasuk nilai ringgit Malaysia. Niaga AWANI akan bawakan seorang pakar dahulu untuk beri analisis untuk kita lihat bagaimanakah prestasi pasaran saham FBM KFCI dan apakah antara perkara yang menjadi faktor terhadap ramalan tersebut. Kita mempersilakan tetamu kita Ketua MIDF Research Imran Yassin Mak Yusof. Saya nak ucapkan terima kasih Imran kerana meluangkan masa bersama kami. Melihat kepada prestasi pasaran saham minggu ini, apa yang Imran boleh beri kesimpulan mengenai prestasi pasaran saham tempatan yang boleh dikatakan agak memberansangkan? Bagaimana Imran? Selamat pagi. Untuk tahun ini, setakat semalam, FBM Kaoosji telah naik 12%. Hari ini saya dah lihat tadi ada penurunan sedikit tapi masih lagi positif 11%. Jadi ini boleh katakan satu prestasi yang memberangsangkan seperti yang Nina katakan tadi. Kedua terbaik di belakang Nikkei. Kalau kita lihat indeks tempatan lain juga menunjukkan prestasi yang juga memberangsangkan, malah melonjak lebih tinggi. Umpamanya IBM 70 naik 22.2% setakat tahun ini. IBM Small Caps naik 17.1%. Jadi ini selari dengan pasaran saham serantau dan global. Cuma pasaran saham Jakarta dan Thailand sahaja yang menunjukkan penurunan setakat tahun ini. Kita boleh lihat bagaimana indeks IBM Kaoosji sekarang ini berlalu dengan 3 fasa. Fasa pertama dari bulan Januari hingga ke Mac, IBM Kaoosji mula melonjak 7.3%. Kemudian kalau kita lihat pada bulan Mac April tu dia mula mendata antara 1530 dan 1560 mata. Bermula pertengahan April hingga sekarang indeks mula naik kembali. Dan jika kita lihat data kemasukan pelabur asing, ini selari dengan tempoh aliran masuk bersih dan aliran keluar bersih. Pada bulan Januari hingga Februari, terdapat aliran masuk sebanyak RM2 bilion. Mac hingga April pula ada aliran keluar sebanyak RM42 bilion. Jadi bulan Mei, setakat semalam, kita lihat bagaimana pelabur asing kembali dan kita kembali lihat aliran masuk sebanyak RM2.8 bilion. Jadi ini antara faktor-faktor yang mendorong FBM Kaoosji untuk tahun ini. Baik, itu adalah antara faktor-faktor yang mendorong prestasi FBM KFCI tahun ini. Dan apakah antara sektor-sektor yang mendapat tumpuan ataupun kita boleh cakap fokus daripada pelabur-pelabur pada minggu ini? Jadi kalau untuk minggu ini kita lihat melalui sektor indeks sektor lah. Jadi dari situ kita lihat yang 5 terbaik adalah pembinaan, naik sebanyak 30.1%. Ini setakat semalam lah. Telekomunikasi dan media naik 2.2%. Teknologi naik 2.1%. Hartanah naik 2%. Tenaga naik 1.8%. Dan kita lihat juga untuk tahun ini pembinaan, hartanah, utility dan tenaga ini antara sektor-sektor yang terbaik lah. Untuk minggu ini juga
daripada segi penurunan hanya 2 sektor je, iaitu kesihatan atau healthcare dan peladangan yang menunjukkan penurunan. Dan bagaimana Imran pula menjangkakan prestasi pasaran saham pada masa terdekat ini? Adakah ia akan terus melonjak naik ataupun sebaliknya? Nampak gaya seperti masih ada lagi momentum untuk ABM Kaoosji untuk teruskan prestasi yang memberangsangkan ini. Kita lihat bagaimana salah satu faktor atau driver kepada prestasi ABM Kaoosji adalah aliran masuk pelabuhan asing. Seperti yang kita cakap tadi, bila masa ada aliran masuk bersih, kita lihat bagaimana ABM Kaoosji melonjak naik, dan sekarang ni buat masa kini adalah masa tempoh di mana pelabuhan asing bersikap positif terhadap pasaran saham Malaysia. Jadi memandangkan sentimen positif buat masa ini, kita menjangka ia akan mendorong ABM Kaoosji dan pasaran mengekalkan prestasi yang apa yang kita lihat sekarang. Mungkin hari ini pengambilan untung, tapi secara general ni kita menjangkakan akan terusan. Kalau kita lihat semalam, aliran masuk bersih pelabuhan asing adalah tertinggi untuk tahun ini, sebanyak 474.5 juta ringgit. Dan ini kami jangka didorong oleh jangkaan yang akan ada pemotongan kadar pinjaman di Amerika Syarikat. Terdapat banyak perbincangan akan adakah pemotongan atau tidak. Tapi kami menjangkakan pelabur telah membuat satu jangkaan atau kita panggil bet yang akan ada pemotongan. Selain itu juga ada faktor domestik seperti pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi untuk tahun ini. Kita lihat bagaimana GDP atau KDNK untuk suku pertama amat memberangsangkan lebih daripada apa yang dijangkakan. Jadi ini antara faktor yang akan mendorong ABM Kaoosji untuk mengekalkan apa yang kita jangka, mengekal prestasi apa yang kita lihat sekarang. Jadi pada pendapat Imran, apakah perlu pelabur buat masa kini mengambil kira pertimbangan antara indikator data ekonomi termasuk KDNK, GDP, inflasi, pengangguran, kadar penyertaan tenaga buruh, termasuk juga dengan downside rates yang perlu diseimbangkan, dan antara komponen yang perlu diteliti pada iaitu dalam kalangan pelabur pada masa kini? Kita mengesyorkan apa yang kita selalu cakap pada pelabur-pelabur yang kita jumpa adalah kekal melabur, continue investing, sebab kita memandangkan sentimen positif yang berada di pasaran buat masa kini. Pelabur boleh terus mengikuti sektor yang boleh dikatakan masih panas, iaitu sektor construction, pembinaan, sektor hartanah, sektor utility, sektor tenaga umpamanya. Tapi boleh juga kalau dikatakan untuk memaksimumkan pulangan, mungkin pelabur juga boleh lihat sektor-sektor yang masih ketinggalan atau belum ada prestasi yang menonjol lagi seperti consumer dan telekomunikasi. Mungkin ada di sini dari segi seluruhnya mungkin ada risiko, ada atau apa yang kita kata downside risk. Tapi memandangkan downside risk ini lebih kepada faktor luaran. Dan faktor luaran itu adalah satu risiko yang kita sukar untuk menjangkakan, iaitu faktor jika apa yang berlaku di Timur Tengah menjadi satu peperangan yang lebih besar, konflik yang lebih besar di mana kuasa-kuasa lain turut mengikuti atau get into the conflict lah. Jadi dari segi itu agak sukar untuk kita menjangkakan perkara itu berlaku. Jadi untuk itu kita memandangkan sentimen positif seperti saya katakan tadi. Jadi pelabur perlu kekal melabur lah. Baik, seperti yang dikatakan oleh Imran, pasaran saham ABM Kaoosji dijangka akan kekal stabil dengan meningkatkan trend pertumbuhan, momentum pertumbuhan yang agak baik, dan pelabur digalakkan untuk terus melabur dan melihat kepada komponen-komponen ataupun sektor-sektor yang dapat memberi pulangan yang lebih tinggi. Dan untuk kita nak ucapkan terima kasih kepada Imran Yasir Mat Yusof, merupakan Ketua MIDF Research, kerana bantu kami faham bagaimanakah analisis dan ramalan untuk prestasi saham tempatan pada minggu ini. Dan semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani.
Baik, kita teruskan dengan laporan berita haji di mana sebanyak 236,000 pak makanan sajian sedia dimakan atau meal ready to eat MRE disediakan untuk jemaah haji Malaysia ketika masyarakat bagi memudahkan urusan penyediaan makanan. Bagi musim haji tahun ini, Lembaga Tabung Haji TH memperkenalkan inisiatif itu secara sepenuhnya selepas kejayaan projek perintis pada 2019. Laporannya bersama Dr. Azlina Riah Abdullah dan Linda Salim di Mekah. Menurut Ketua Rombongan Haji 1445 Hijrah 2024 Masihi, Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman, terdapat 9 menu disediakan bagi 16 sajian untuk diedarkan kepada jemaah semasa masyair nanti. Katanya pek-pek makanan itu sudah tiba di Mekah dan menunggu masa untuk diberikan kepada jemaah di kemah-kemah penginapan yang diuruskan rakan strategik TH iaitu Masyarik. Urusan tempahan ini telah dibuat oleh pihak masyarakat yang bertanggungjawab menyediakan makanan semasa masyair dan alhamdulillah ingin saya maklumkan di sini bahawa kesemua 9 sajian kepada semua para jemaah haji Malaysia tahun ini daripada 2 pembekal Malaysia dan Thailand telah pun selamat sampai di Mekah Al-Mukarramah. Kita memang merancang menggunakan 2 sumber pembekal. Kita tidak bergantung hanya kepada satu pembekal kerana ini kita mengambil kira dari segi pengurusan risiko supaya makanan MRE ini terjamin dari segi keselamatannya, terjamin dari segi pembekalannya yang sampai ke Arab Saudi dan juga ianya selamat untuk dihidangkan kepada para jemaah haji semasa berada di Arafah dan juga di Mina. Untuk rekod, Masyarik menyediakan kemudahan dan perkhidmatan asas untuk jemaah haji Malaysia khususnya ketika berada di Arafah, Muzdalifah dan Mina semasa masyair. Perkhidmatan itu termasuk dari segi kemah penginapan, penghawa dingin, makan minum, pengangkutan dan pergerakan jemaah haji antara Mekah, Arafah, Muzdalifah dan Mina. Inilah sajian sedia dimakan yang akan diedarkan kepada jemaah semasa masyair nanti. Kita lihat di sini ada chicken and potato, chicken in red sauce, ayam masak merah, chicken fried rice dan juga nasi lemak. Dan makanan ini akan diedarkan kepada jemaah semasa mereka berada di kemah di Arafah, Muzdalifah dan Mina. Pek makanan sajian sedia dimakan itu akan memudahkan operasi penyediaan makanan untuk jemaah haji kerana ia hanya perlu dipanaskan selama 10 minit tanpa perlu menyediakan dapur lengkap dengan petugas untuk memasak. Kuota rasmi jemaah haji Malaysia yang diberikan Arab Saudi tahun ini kekal seperti tahun sebelumnya iaitu 31,600 orang. Hari wukuf ialah pada 9 Zulhijjah atau 15 Jun ini di mana ia adalah kemuncak musim panas di Arab Saudi. Baik, kita teruskan dengan perkembangan Bursa Malaysia. Untuk perkembangan semalam, Bursa Malaysia ditutup lebih tinggi daripada Khamis berikutan kembalinya aktiviti pembelian susulan aktiviti pengambilan untung pada Selasa, kata peniaga. Pasaran ditutup pada Rabu berikutan cuti Wesak. Dan pada 5 petang, FTSE Bursa Malaysia KLCI menokok 7.09 mata atau 0.44% kepada 1629.18 daripada 1622.09 semasa ditutup pada Selasa. Dan untuk kita beralih bagaimanakah prestasi FBM KLCI setakat pagi pembukaan iaitu pada 24 Mei 2024, ia berada pada paras 1619.22 iaitu penurunan sebanyak 10.33 ataupun negatif 0.63%. Dan ini adalah prestasi FBM KLCI yang dapat kita saksikan secara tepat pada 9.30 pagi. Dan untuk kita reflect kembali bagaimanakah prestasi FBM KLCI dalam tempoh yang lebih panjang dalam 5 hari, untuk kita lihat reflect lebih kurang daripada Jumaat minggu lepas hinggalah Jumaat pagi ini pada waktu pembukaan, nilai Bursa Malaysia ia berada pada paras, kita boleh lihat bermula pada paras 1614.87 hari Jumaat, dan daripada prestasi itu ia terus melihat kepada trend peningkatan kepada Bursa Malaysia sehinggalah ia mencapai antara tahap yang tertinggi dalam tempoh 5 hari iaitu sebanyak 1600
131.95 dan ini adalah dalam tempoh 5 hari. Dan bagaimana untuk kita teliti dalam tempoh sebulan, lebih kurang akhir April 2024 sehinggalah minggu ketiga ataupun minggu ke akhir bulan Mei 2024 untuk kita teliti dalam sebulan. FTSE Bursa Malaysia telah mengalami trend peningkatan apabila anda meneliti, iaitu graf ini meningkat menyifatkan paras Bursa Malaysia terus mengalami trend peningkatan. Dan untuk kita teliti bagaimanakah prestasi FBM KACI dalam tempoh yang lebih jauh, iaitu dalam tempoh 3 bulan, memandangkan kita sudah mendapati bagaimanakah keputusan prestasi suku pertama KDNK yang telah mencatatkan 4.2% lebih daripada jangkaan, iaitu kebanyakan iaitu 3.9%, dan sekaligus kita nak lihat prestasi Bursa Malaysia dalam tempoh 3 bulan sudah mengalami trend peningkatan tetapi dalam kadar yang perlahan. Kalau anda teliti dalam tempoh 3 bulan daripada Mac sehinggalah Mei 2024, prestasi FBM KACI kita iaitu kita dapat lihat berlega-lega antara 1538.27 sehinggalah 1547.57 dan kita dapat lihat prestasi FBM KACI kita mula meningkat dengan ketara lebih kurang bulan 4 iaitu 19 April 2024 sehinggalah hari terkini iaitu 24 Mei 2024 untuk anda saksikan antara paras yang terkini FBM KACI. Sekali lagi saya menyatakan ia berada pada paras 1620.14 setakat jam 9.32 pagi ini. Dan saya akan teruskan dengan prestasi ringgit di mana nilai mata wang ini meneruskan aliran menurunnya berbanding dolar Amerika Syarikat pada Khamis, walaupun indeks dolar Amerika Syarikat merosot kerana pelabur kekal yakin mengenai penurunan kadar faedah Amerika Syarikat akan berlaku tidak lama lagi, kata seorang penganalisis. Dan pada 6 petang, ringgit susut kepada 4.7020 atau 7055 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada 4.6950 atau 6985 ketika ditutup pada Selasa. Dan untuk kita lihat bagaimanakah prestasi nilai ringgit Malaysia setakat pagi pembukaan 24 Mei 2024, ia berada pada paras 4.7118 ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat yang dapat kita saksikan setakat 24 Mei pagi ini. Dan kalau kita lihat trend ataupun pergerakan nilai mata wang ringgit Malaysia dalam tempoh seminggu, lebih kurang daripada untuk kita saksikan lebih kurang daripada tarikh iaitu 17 Mei sehinggalah 24 Mei ini, nilai ringgit Malaysia dalam tempoh seminggu telah mengalami trend peningkatan. Apabila anda melihat graf ini meningkat menyifatkan nilai ringgit Malaysia semakin melemah ataupun semakin menyusut apabila ia mencapai antara dalam tempoh seminggu antara paras yang kita boleh cakap terendah ia telah mencapai 4.7180 dan juga antara paras yang tertinggi dalam tempoh seminggu ini ia berada pada paras 4.6802 dan ini adalah paras ataupun nilai mata wang yang kita dapat lihat lingkungan antara yang terendah juga dan antara yang tertinggi. Dan untuk kita lihat bagaimanakah prestasi nilai ringgit Malaysia kembali dalam tempoh lebih lama dalam tempoh sebulan daripada April hingga Mei. Sebenarnya dalam seminggu kita lihat trend ringgit mengalami penyusutan, namun dalam tempoh sebulan kita dapat saksikan nilai ringgit iaitu mengalami trend yang the opposite, peningkatan daripada segi nilai dia. Tapi apabila graf ini menurun menyifatkan atau mencerminkan nilai ringgit Malaysia semakin mengukuh. Namun ini adalah trend dalam tempoh sebulan pergerakan nilai ringgit Malaysia berbanding dolar Amerika Syarikat, di mana dalam tempoh sebulan untuk kita saksikan nilai tertinggi yang telah dicatatkan nilai ringgit Malaysia ia berada pada paras 4.6812. Ini adalah antara prestasi ataupun paras nilai mata wang yang terbaik dalam tempoh sebulan daripada April hingga Mei. Namun antara paras yang terendah kita boleh cakap paras ringgit yang terburuk ia berada pada paras 4.784 dan kedua-dua ini adalah kita boleh cakap lingkungan ataupun julat bagaimanakah pergerakan nilai ringgit Malaysia yang dapat kita saksikan dalam tempoh sebulan, seminggu dan setakat pagi pembukaan ini. Dan teruskan bersama kami di Niaga AWANI untuk dapatkan prestasi perkembangan terbaru dan terkini ringgit Malaysia, Bursa Malaysia setiap Isnin hingga Jumaat pada jam 9 hingga 10.30 pagi. Samdabi Berhad melaporkan untung bersih sebanyak 340 juta ringgit bagi suku ketiga berakhir 31 Mac 2024 meningkat 41.7% berbanding suku yang sama tahun lalu. Pendapatan pada suku itu pula berjumlah 18.8 bilion ringgit meningkat sebanyak 63.4% berbanding dengan 11.5 bilion ringgit pada suku ketiga.
MSM Malaysia Holdings berhad mencatatkan untung bersih sebanyak 41.71 juta ringgit pada suku pertama tahun kewangan 2024 berbanding kerugian selepas cukai sebanyak 35.88 juta ringgit pada suku sama tahun lalu. Dalam makluman kepada Bursa Malaysia, pengeluar gula itu maklumkan keuntungan itu dikaitkan dengan margin yang lebih baik daripada harga jualan purata yang lebih tinggi dan penggunaan kapasiti lebih baik. Maybank Investment Bank meningkatkan unjuran pendapatan harta lega holdings berhad bagi tahun kewangan 2025 dan 2026 masing-masing sebanyak 35 dan 19%. Menurut firma penyelidikan itu, ini berdasarkan faktor keputusan sebenar tahun kewangan 2024, kadar penggunaannya lebih baik sebanyak 80% daripada 75% dan kapasiti pengeluarannya lebih tinggi. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. The rapid advancement of technology is driving the growth of AI. This has become increasingly important in the APAC market in fostering innovation across various sectors. At Red Hat Summit in Denver, Colorado, Astro AWANI correspondent Farhana Sheikh explores the role of AI in transforming industries and the challenges for integrating the technology in this region. Please have a watch. AI adoption in the APAC region is rapidly accelerating, transforming businesses and driving economic growth through innovative solutions and strategic implementations. Here at Red Hat Summit in Denver, Colorado, where experts, practitioners and thought leaders in the AI field convene to share their knowledge and insights on the latest AI development and technologies, we explore how much of a game changer AI can be for businesses and industries and what it takes for APAC to fast-track its growth in AI. Like I can't really tell you whether these things have gotten like 100 times better or 1,000 times better in this last year, but it is like we are talking orders of magnitude of change. And so last year what was a belief, and we had customers with successes and we knew this could work. You can pick the point, whether it's 100x or it's 1,000x, it has gotten a lot more capable, it's gotten smaller. Things have moved from, I would say last year, like laptops weren't really a reality. I didn't have anyone coming up saying, I did instruction tuning on my MacBook last night and got a like almost production result out of it. That just didn't exist. So I do think this will speed up. The incredible thing is, I don't even think we're at the plateau. Like it is a constant accelerating area where there's a lot of software. Every single one of these layers will improve, get faster. So I don't know if it'll be another 100 or it'll be another 1,000 by next year, but that's been the only change, is that this is a lot more capable, like same principles of what it will do and how we can use it, much more capable this year. While AI applications advances at an accelerated rate, Daniel Au, VP of Enterprise Sales for Red Hat APAC, highlights the need to address the lack of resources and skills in the field. Of course, in the new areas of AI, in a similar fashion, there's a lack of available resources, for example, data scientists, as well as technical people who's able to build AI models, as well as build the entire life cycle from data extraction into building the large language model and also building AI into what the business required. So it's about people, it's about competency as well as expertise. So when we talk about lack of resources, one is data scientists, as I mentioned. Secondly is also the pool of people who's able to build those applications, and also expertise to manage the infrastructure that those applications runs on. So we are working very closely with in different countries with the government as well as academia to build out those resources and offer courses to help labor force in the different countries to scale up for the skills into the future in these areas. Meanwhile, Prem Pavan, VP for Southeast Asia and Korea for Red Hat, also highlights the company's efforts in improving AI skills in Malaysia. So we have conferences, seminars, workshops. We work with the developer community within Malaysia, right? Providing, talking about technologies, providing courses, etc. So there's a lot of developer advocacy that we get involved with. We have the Red Hat Academy, which kind of does its work in terms of training
professionals with red-hot technologies, and not just red-hot technology, but the open source way of doing things, right? A big part of that is that. Last year, we signed an MOU with APU, Asia Pacific University, in Malaysia. So last September, I think late 2023, we signed that MOU, and the perspective of that, the basic idea of that MOU was to kind of bridge the gap between academia and industry, right? With, of course, Red Hat, our technologies, and the open source. Obviously, we are in the front of open source technology and the benefits that brings to the community. With the Malaysian government showing interest and investment in AI advancement in Malaysia, Prem shares how Red Hat can contribute to Malaysia's ongoing efforts to accelerate the pace of AI usage in the country. And so on. So there's huge focus coming in from the government perspective. I think the role that we see ourselves to play is to be able to complement all of these initiatives into the Malaysian market. What I'm seeing is obviously that there is a gap, as what we understand, from two perspectives. One is, how much can I trust this AI, right? How much can I trust the outcomes of AI? How much can I trust AI to not impact me negatively? Is it there to take away my job, as a simple example, right? I think these are factors that needs to be removed or replaced with education on a regular basis. We'll play our role on it. We see AI and humans complementing each other rather than, in any case, replacing each other. The open source element of AI and our playing with the whole entire ecosystem to bring that to the table will bring in more confidence as well, as I believe, not just in the Malaysian market, but across the region as well. Our intention would be to work with specific industries and the government. That's what we have think. Our top 3 or 4 areas that we have been engaging with in the Malaysian market has been financial services, telco, and government, right? These are the 3 key areas. So we'll continue to engage in that particular space and bring on our regular offerings, but also AI-based offerings. Prem also shared what to expect for AI growth in the APAC region, including Southeast Asia. First thing is that technology is moving at a much faster pace now than ever before, which means that what used to take 12 months or 2 years to create huge change and impact in the industry or in society, that period is shortened significantly. It happens in a few months from concept to actually execution. So we are in this era where I think we're going to see things change very rapidly from this point onwards. Having said that, right, if you look at our markets in Southeast Asia and in Korea, let's take Malaysia again as an example over here. We have to look at the ground realities of where organizations are and where people are in terms of the systems and the maturity, etc. So I personally believe that the need to be able to kind of make the infrastructure piece of it more robust will continue to be a relevant conversation. The ability to be able to build applications and go reduce time to market and get products and services out to the end customers or the citizens will continue to be relevant, right? And AI will play its complementary role in this particular mix. So to me, I feel that over the next few months, it is about finding some small and valuable use cases where that's what we would focus on to complement a very big picture of trying to make the infrastructure and the application landscape more robust. So that's how I see Red Hat playing a role in both Malaysia as well as Southeast Asia. Please stay tuned with us. My colleagues Tehmina Kaoosji will be taking right over to discuss further on economic migration and brain drain right after this. Setiap permainan kini megah meledakkan semangat bola sepak kita. Kebijaksanaan strategi dipraktikkan demi memburu semusim kemenangan. Ayo gemuruhkan lagi sokongan. Pencobaan yang baik. Mereka mahu membuktikan sesuatu. Buktikan sepenuhnya perasaan dan harapan. Sokonglah sepenuhnya demi Liga kita, Liga Super, secara langsung di Astro Arena Bola dan Astro Go untuk semua pelanggan Astro.
Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Tehmina Kaoosji. Niaga Spotlight goes through the week in business and future affairs, market watch, industries, analysis, and insights. We've got you covered right here on Niaga Spotlight. Now, today on Future Affairs, we're taking a look at economic migration and brain drain. So brain drain in Malaysia is a crucial issue, and if left unchecked, continuous loss of intellectual capital and skilled talent will eventually hamper our economic growth. While the nation seeks to achieve 35% skilled workforce target by 2020, we have also lost some of our most talented human capital overseas. In fact, last year, the government put Malaysia's brain drain rate at 5.5% of the total population, or about 1.86 million Malaysians, and that is notably higher than the 3.3% global average. Now, of these 1.86 million, 1.13 million were working in Singapore. In fact, the number of Malaysians looking for jobs in Singapore has risen a whopping 62% in the first quarter of 2024 compared with the previous corresponding period. DOSM in 2022 also found that about 2/3 of Malaysians living and working in Singapore earn a gross salary of anywhere between Singapore dollars 1,500, which is equivalent to more than 5,000 ringgit, to even Singapore $3,599, which is around 12,000 ringgit Malaysia. And about 3/4 of them were skilled or semi-skilled, with the highest earners drawing a gross monthly salary of 18,000 Singapore dollars, which is equivalent to 62,000 Malaysian ringgit and above. So, in the meanwhile, the government has also launched initiatives, of course, to address the problem, including Talent Crawl Group under the Ministry of Human Resources, which states they have assisted in over 6,000 professionals returning to Malaysia since being established in 2011. Indonesia, another regional neighbor with similar brain drain concerns, just last week proposed dual citizenship for former Indonesian nationals living overseas, citing the urgent need for skills and talents. Niaga Spotlight today, we delve deeper into this issue together with possible strategic solutions to address brain drain effectively and immediately. Bong Siu Yong, Director with Ambition Malaysia, joins me now online. Hi, Siu Yong. Thank you so much for joining us here on Niaga Spotlight. How are you doing today? I'm good. Thank you very much, Tehmina. Fantastic. Thanks for joining us for this really timely discussion, Siu Yong, on economic migration as well as brain drain. So I think it's become quite clear from all the news reports that have been coming out that low wages locally and, of course, higher salaries abroad is what's looking so attractive these days to a lot of Malaysian talent, right? So looking at this, are there any initiatives in your viewpoint that have been undertaken, which both the government and the private sector are shown to be doing their best, at least, to try and close this brain drain gap? Thank you very much for the questions, Tehmina. I think that so far I've been observing that our government and also private sectors have been working together to undertake various initiatives to address it. But however, there are some gaps I personally think that we still can work on and also need a little bit of attention to ensure that we are tackling the brain drain issue more effectively. One, I think that the first point that we need to really look into is actually creating a much more stronger ecosystem to ensure that we are creating a competitive economic environment which allow encouragement to more innovations, R&D, and support entrepreneurs in particular. These could be including such as providing resources, funding, and mentorship for startup and SME business in particular. Enhancing, another example that we can actually further enhance is actually collaborations between education institute and also industry to ensure that graduates have the skill which are in demand from the industry. I think that based on the observations, some government agency had in fact implemented such a very good initiative such as MEMDAC have been putting a lot of focus on developments on digital talent, and we should encourage more government agency and also private sector to work together to scale up this initiative in a much more larger scale. And also private sector roles. Company must offer much more competitive compensations to better reflect the current economy and also the cost of living that the community is actually facing right now.
this is not just about matching salary, but also providing a much more comprehensive benefit package. We are seeing more MNC and also enterprise organizations who are continuously improving this area, and we hope to see more alignment from the SME and others industry too. I think their organization need to start to see talent as the main asset of the organization to support the growth and sustainability of the organization instead of just looking at it immediately on a cost perspective. Absolutely. So, Young, I hear you clearly on a couple of those issues that you have raised. And I really want to zoom in on the fact that you talked about employee packages having to go beyond just what you are earning as your salary. When you speak about the comprehensive package, let's look at the fact that a lot of Malaysians actually, in fact, has gone up to more than 62% in the first quarter of 2024 compared to the same period 2023. And these are Malaysians looking for jobs in Singapore. So it does seem like a competitive pay package in particular is what is most likely attracting them. Any thoughts on this? I think that when we look at it, especially on neighboring country like Singapore, I think that currency is always fluctuating. I think that I've been in the HR consulting and also career advisor for such a long time. I always say that it's very important to actually evaluate your career in the long term instead of just looking at the short term part of it. So definitely, I think that just looking at the package part of it is a very important factor, but you also need to look at it. What could be your career growth in the long term? Because if let's say look at it, right? So we are looking into, there are different level of skill or workforce that we are talking about, semi-skilled and low-skilled workers. So a lot of time that we talk about brain issue, a lot of them is actually more toward a professional and professional level, which is semi-skilled and above, that we are facing right now, in particular in a certain skill, niche skill area, for example, digital area in specific. So it's very important to look at it when you want to make a career move part of it. It's very important just look beyond in terms of the package. It also collectively, what's the quality of life that you're looking at? What are the career progression? Because eventually when you don't look at it as a long-term part of it, when you want to move on to the next step, you are going back to the basic again. So you are not seeing yourself actually growing when you accumulated your experience, but you are seeing that you are stagnant within a certain area of the skill and also a level of the career that you are in. So I think that is always when I'm actually talking to a lot of talent, it's really about prioritizing. What are you looking at? What are these moves actually looking at? Yes, everyone, money can never be enough. Okay, I think that's very important. So what is the priority that you're looking at? It could be technically when you want to move to abroad, be it Singapore or others country which their currency is much more higher. I think it's very important to look at the timeline that you're looking at. So I want to relocate, I want to migrate to others country. I give myself a 12 months to 24 months. What are the skills? What are the areas that I could actually further improve and also move up the ladder to make sure that my value and also my capabilities and competency as being built in the long term instead of staying stagnant. Exactly. And also the fact that, young adults between 25 to 34 are actually the highest proportion of Malaysians migrating, economically speaking, to Singapore. And our DOSM statistics also show us that basically most of the Malaysians going to be at Singapore or even neighboring Brunei, they're either skilled or semi-skilled. But on the topic of professionals, Young, what you were mentioning, let me now refer to, of course, Talent Core's initiative, which is the Returning Expert Program, and it offers financial incentives to encourage Malaysian professionals abroad to basically return back home. In your viewpoint, is this an effective and, more importantly, a fair long-term solution, given that Malaysian professionals who then choose to stay on in Malaysia are not eligible for such incentives? Is this actually telling us, in a sense, it's better perhaps for younger professionals to have a jaunt or a stint overseas and then perhaps come back under such programs? What's the general view on this? I think that this is very debatable. I think the REP program is not a new program. It has been launched very, very long time, just kind of relaunching it recently. I think it's an effective way, based on my observations and based on my experience, it's an effective way
to bring in talent back home, because when I've been personally working with a lot of returning Malaysians, bringing that back home to actually from a diverse perspective, from a different background, so to actually come back to Malaysia to continue their career aspirations. I think that this is a very good incentive in terms of financial and also a non-financial advantage that have been given. So with regard to the disparity issue, I do agree that the program could be potentially perceived create an unfairness among professionals who stay in Malaysia and did not receive similar incentive. However, every program, when they are developed, they are with a specific objective. So perhaps that in the future, when there are some programs that are running by government agency or Talent Corp itself, that we could look into a much more broader incentive, which could be potentially include local talent, because this collectively will be able to allow us to actually capitalize and also retain local talent to stay within the home country, and also brought back those returning Malaysians that who want to come back home for good, because both returning and local professional they are both equivalent, important, and also can contribute significantly to our economic growth. Absolutely. Now, speaking of economic growth, that brings me to another very interesting arena. Now, while, of course, brain drain is currently definitely in the headlines, given, of course, the recent statistics and the fall in the ringgit, etc. But however, is Malaysia's brain drain rate, because it's much higher than the global average, are we also seeing some of the benefits that come because of such economic migration? Example, greater remittances, which is also enjoyed by other source countries. Our neighbor Philippines is a fantastic example. India, Mexico globally are other great examples. Really high rates of economic migration, but of course it is absolutely beneficial to those domestic economies because of remittances. Are we seeing that here too? I think that countries like Philippines, India, or even Mexico, they have long history of significant immigrations, and their economy have come to rely very heavily on remittance to a certain extent. However, in Malaysia cases, the situation is somewhat different. As I mentioned, one remittance from Malaysian working abroad do contribute to the economy, but the scale and impact are not so profound as compared to those countries, because there are several reasons. The scale, as I mentioned, the first thing is really about the scale part of it. The scale that we are actually seeing that is actually not as heavy as compared to Mexico, Philippines, and also the other things, the profile on the immigrants. So many Malaysians, as I mentioned earlier on, who immigrate are highly skilled professional. While their remittance are often substantial, that they may not necessarily send money back in regular or at the same amount of practice as compared to the other countries that have take on a less skilled job abroad. And the other things will be cultural differences in the practice of sending money home, influenced by family structure and also expectations part of it. I think that given these factors, Malaysia does not experience in the same level of benefits of remittance as countries like Philippines, India. Instead, the loss of our highly skilled professional often result in greater opportunity cost in terms of losing potential domestic innovations, R&D, and productivity capability. Absolutely. So much of food for thought there. And I think you really zoned in on what is the true issue here, Soo Young. I mean, it's fantastic. We've got all these wonderfully qualified and talented professionals, but the fact of the matter is a highly talented professional, be they a Malaysian man or a Malaysian woman, when they are going or economically migrating overseas, be that where it may, Singapore or even further afield, right? UK, US, etc., they are likely to migrate one shot with at least their whole direct family. So that definitely puts a damper on what we will get back as remittances. Right. So moving along into another area, Suyang. Now, about 60% of the Malaysians who do work in Singapore, they're categorized as semi-skilled and low-skilled workers. So looking at it big picture wise, could this large talent pool of semi and low skilled workers be utilized to help the Malaysian economy break away from our current middle income trap that we do seem to be in?
I think that this is very important, as I mentioned earlier. Organizations need to start to look at talent as an asset instead of the cost, because there are a lot of limitations. I just recently heard from a radio station saying that there's one manager that currently working at the manager level in Malaysia itself, earning around 5,000 to 6,000 a monthly salary, and decided to actually move to Singapore for a retail job around 5,000 Singapore dollar. So I think that is a perspective that people need to understand. There is a reason why our semi-skilled and low-skilled workers decided to move on, because that go back to the engagement that employers is actually working on the creating the visibility and career aspirations for our employees currently, and also talent in the market. So I think that one thing that I really emphasizing is actually to make sure that the employers need to start to really make sure that they actually giving the platform to enhance skill developments and training, because that's very important to actually create the platform for the employees to let them know that they are able to actually upskill and reskill. For example, the generative AI capabilities that they can help to actually boost their productivity and employability. By upskilling these workers, by upskilling this workforce, that actually create their mindset to have a growth mindset that actually want to actually put in the work. I actually can master my craft instead of looking at the short-term priority, because like what you mentioned, the mid-range on the peak workforce that we're looking at, these are the core workforce generations that they are going to be a backbone on our economy later on. And then currently we are actually at the most unique workforce in that generation right now, where we have around 5 generations that work together currently. So there are a lot of challenges to make sure that engagement, to have that create the awareness part of it. So, and then the other things will be to really kind of create a more job opportunity by government and private sector. We start to see a lot of in particular, for example, in digital space, we start to see a lot of classic role no longer available. So it's very important to create more opportunity, more new role. Besides those initiatives, they are very important to facilitate re-entry and integrations program. For example, to encourage, especially we talk about women workforce. There are a lot of working parents, there are a lot of married couple, especially from the woman perspective. We are caregiver, we are mother, we're taking a lot of responsibility along the journey. So sometimes because of the responsibility and the role that we are playing, we actually need to actually stop from working. So, and then there are a lot of times that if let's say we want to continue, there could be a shortcut because of the currency part of it. We'll move into the neighboring country to make sure that we actually able to support the family, because the entry barrier could be slightly lower. So I think that to have more reintegrations program, for example, like Back to Work, I think that Talent Corp have been running a lot of good program, Women Industry Network, Back to Work program, and even Silver Workforce re-entering the workforce program. So I think that is very important to count, besides just looking at the core area, that we could be potentially expanded and also giving the options for the employees to actually look at it to have a much more better options in terms of employability in the market. That's right. Thanks very much for the insights so far, Siew Yong. We'll take a quick break. We'll be right back with Niaga Spotlight. Jelajah jua SME Astro AWANI kembali lagi tahun ini. Bersedia untuk mendapatkan penyelesaian dan transformasi digital untuk semua perniagaan kecil dan sederhana untuk bawa bisnes anda ke peringkat antarabangsa. Dapatkan info terkini jua SME Astro AWANI di juasme.com.my.
Welcome back to Niaga Spotlight. Still with me, Tehmina Kaoosji, and of course, Bong Siu Yong, who is director with Ambition Malaysia, is joining me today to discuss economic migration and brain drain. Siu Yong, so as we were on the discussion earlier, let's now move into taking a slightly different perspective to brain drain. There is also an idea or a concept about reframing it as brain circulation. Now, in the sense that Malaysians abroad will eventually return home and contribute, of course, to the domestic economy. To what extent do you feel this statement holds true, especially for Malaysians who are earning the most out of their so-called productive years abroad and overseas? Thank you very much. I think that I really like the idea of brain circulations. I think that, like I mentioned earlier on, there are several reasons why we are losing, especially on those that high skill professional, because Malaysian working abroad often acquire advanced skill, which is a very neat skill with an international experience exposed to new technology and business practices. When they return, they potentially can transfer all this knowledge about the international exposure to the local economy, potentially driving innovations and productivity. So they also able to bring back their network established toward abroad to facilitate international collaboration, investment, or even market access for Malaysian businesses. So we are seeing, for example, like what we mentioned earlier on, we are seeing a lot of programs to bring them back to Malaysia, like REP program. So, but I think that there are a lot of challenges when I work with these returning Malaysians. So, because when we actually seeing it, there are a lot of high earners. Then we want to come back. They are seeing challenges in terms of matching their overseas income to Malaysia. So this could be one of the reasons why there is a significant barrier for them to come back, particularly for those that in their peak earning years. So what I normally do is actually to kind of facilitate the conversation. It's really talking about when you decided to come back, I think it's very important to kind of localize the context. So when they actually set the expectation in terms of what they are looking at when they want to come back, because there's reason that when they want to come back, they kind of make it a lot of time that we see that is due to personal reason and also career advancement opportunities. So there are a lot of time when we actually work with them. So we want to set the expectations very clearly. So we want to make sure that the alignment in terms of how they want to come back in terms of calibrations, and also there are a lot of opportunity that we talk about what could be the perceptions, what could be the reality when they come back into the industry part of it. And also when we are seeing there are certain area within the industry itself, we are also seeing a lot of structural barriers and also unconscious bias. So there are a lot of local industry, they are actually not ready to absorb the returning talent because there are a lot of area that they may not necessarily can utilize the skill and experience of returning. So that's very important to kind of calibrate that expectations. If let's say we are able to actually address the certain industry needs. So because in particular within the area that I'm focusing on, for example, in digital and others core senior leadership area, I do believe that if let's say we manage well, the brain circulations can have a positive impact to our economy because that will allow a lot of innovations and also research and collaborations with the exposure that they bring back from the international market. So returning bring a wealth of experience and global perspective that can drive progress in various sectors. So the extent to which the brain circulation benefits Malaysia largely depends on the respective party ability to actually create an environment that matches or exceed the opportunity and conditions available abroad. Sure. Now, of course, there is, of course, no place like home at the end of the day. So in your perspective, Siu Yong, should returning professionals, especially those who are highly skilled, also then invest in themselves via personal and professional development, because basically that could help to make them more appealing to larger MNCs or even the localized ones, which are then looking for more talent? Definitely. I think there are a lot of times that when we talk to them, we always have that understanding that I think that a lot of them, when they decided to come back for good, like
there's home is where the heart is, right? So there are a lot of times when they come back, they know exactly what is the movement of the country right now we are at. They know exactly what is the government initiative in place. So the whole intention is really about that. I hope I can come back to contribute to the economic growth. I think that is something that's very heartwarming to hear. So in a way, will be they know exactly what kind of value they can bring back. They know exactly what could be the industry that they can actually contribute. I think that with a lot of collaborations between governments and also private sectors, that could be some things that we can work together. Absolutely. And any quick thoughts, though, Soo-Yong, on the fact that looking at structural encouragement, Indonesia, now just neighbor, has recently proposed the idea of dual citizenship in a bid to retain local talent and skills, which led to calls to basically adopt the same in Malaysia. To what extent could such a move potentially help to drive economic growth and innovation within Malaysia? And would it also be something that would then bring back as well a lot more Malaysian women? Because as we know, there are the citizenship struggle issues that are also impacting many Malaysian women with families that are from overseas have not been able to come back due to structural barriers. I think that this is a very, very interesting question. I think the concept of dual citizenship as proposed by Indonesia and also the potential adoption in Malaysia is indeed a very thought-provoking topic. However, if let's look at it, the dual citizenship technically is a very straightforward retention strategy because it allows flexibility for professionals, knowing that they are able to work abroad without severing their ties to their own local countries, and also help them to actually return home periodically and permanently without losing the benefits on their host country citizenship. So, and also it also helped to attract more investment because a lot of dual citizenship, let's say you see that the neighboring country or other countries actually practicing, is actually the citizens are actually more inclined to invest in the country, knowing that they can easily return and benefits from their investment without any bureaucratic hurdles. So I think that the visibility for Malaysia itself, I think that is some things that worth considering. However, there are a lot of implications that because this is a big move, this is a major move. So there are a lot of legal and constitutional considerations with the current legal framework that does not permit dual citizenship. Adopting such a big policy will require significant legal and constitutional change, which could be much more complex and time-consuming. And also the visibility on this move could also depend on public and also political support. So it's very important to gauge that the sentiment of Malaysian toward the dual citizenship to ensure the broader acceptance. And also I think that it's always a major concern about national security and loyalty to make sure that such as voting right, Yes, absolutely. Soo-Yong, thank you very much for those insights. I think you've made some extremely pertinent points, but of course, on the flip side, there's also double tax agreements, extra income. So definitely something worth examining. I absolutely appreciate you joining us here on Niaga Spotlight. Well, that's all we have time for today on Niaga Spotlight with me, Tehmina Kaoosji. We will see you next Friday with more business analysis and insights. Here's to a productive week ahead. Jelajah jua SME Astro AWANI kembali lagi tahun ini. Bersedia untuk mendapatkan penyelesaian dan transformasi digital untuk semua perniagaan kecil dan sederhana. Dapatkan info terkini jiwasme.com.my.